Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini kita akan membincangkan ataupun berkongsi tentang satu isu, iaitu cabin fever dan mahasiswa. Cabin itu membawa maksud satu kawasan ataupun ruang lingkup lah kan. Kalau kita faham cabin kan, macam rumah lah kan. Dan juga fever kan, demam ataupun sakit. So, jika kita bertahan di tempat tinggalnya, di tempat tinggal sendiri, maka kemungkinan kita akan mendapat satu sindrom iaitu cabin fever. Jadi, bagaimana? Apakah itu cabin fever? Jadi, cabin fever ni merupakan satu sindrom yang berlaku kepada masyarakat yang duduk di kawasan salji lah kan. Bila mana mereka ini bila berlakunya musim salji, jadinya masyarakat yang duduk di kawasan salji ni akan duduk di rumah masing-masing kan. Bila duduk di rumah masing-masing ni, mereka tidak akan keluar selagi mana musim sejuk itu berakhir. Jadi berlakulah sepanjang mereka berada di dalam rumah masing-masing itu, berlakulah pelbagai permasalahan dari segi psikologi, berlakunya anxiety. Jadi bagi mengenal pasti adakah kita ini sebagai mahasiswa, adakah kita terkena penyakit ataupun sindrom ataupun cabin fever ini. Jadi untuk bagi kita nak nampak adakah kita kena, yang pertama simptom-simptom yang boleh terkena kepada seorang individu itu. Simptom yang pertama adalah kekurangan motivasi, dan keduanya sukar untuk bangun dari tidur. Yang ketiga, food craving, sentiasa lapar. Yang keempat, selalu tidur kan. Yang kelima, kurangnya sifat sabar itu. Yang terakhir adalah sedih dan juga depression. Sebagai rakyat Malaysia pada zaman ini, kita telah melalui satu situasi di mana seluruh dunia mengalami satu situasi menghadapi wabak COVID-19 kan. So kita duduk di rumah masing-masing, sama seperti mana orang yang duduk di kawasan salji. Mereka duduk di rumah masing-masing atas dasar mereka sejuk untuk keluar kan, musim salji. Kita atas dasar wabak penyakit kan. Jika kita keluar kita kena penyakit, maka kita sebagai orang mahasiswa dan juga muslimin yang patuh, yang beriman kepada Allah SWT, kita duduk di rumah kan. Kita sabar, kita patuh dengan arahan kerajaan. Makanya di sepanjang tempoh itu berlakulah sindrom-sindrom yang terkena kepada diri kita ataupun anxiety yang boleh terkena kepada kita. Jadi apa yang kita boleh lakukan sebagai mahasiswa yang sangat budiman, apa yang kita boleh lakukan untuk menghindarkan diri kita daripada terkena cabin fever ini? Yang pertama, kita mestilah mengamalkan ataupun maintain our normal eating pattern. Perlu jaga kadar pemakanan kita itu sendiri, perlu seimbang pemakanan kita, perlu kurangnya gula, hindarkan makanan yang mempunyai lemak yang lebih. Yang kedua, set our goal. Kita sediakan, kita target apa yang kita nak buat dalam masa satu hari, ataupun kita set our goal dalam masa satu minggu. Dan goal itu mestilah reasonable, dan kita kena appreciate ataupun kita kena reward diri kita jika kita dapat capai goal yang tersebut kan. Sebab apa? Bila kita dapat capai goal tersebut, maka kita akan rasa macam bangga, ataupun kita rasa macam okey, aku dah fulfill target aku pada hari sekian-sekian. Maka itu bagi boost up kita punya motivasi. Kita perlu satu reward untuk diri kita. Yang ketiga, exercise. Kita perlu melakukan senaman yang seimbang kan. Kita faham di situasi pandemik ni,
semua rakyat Malaysia termasuk mahasiswa sendiri kena duduk di rumah. Jadinya sebagai contoh aktiviti yang kita boleh lakukan sepanjang kita berada di rumah ini, yang pertamanya kita boleh bersukan di dalam rumah, kita buat kardio kan, yang mudah-mudah. Tetapi sukan itu mampu memberi manfaat kepada kita dan mampu memberi tahap ataupun mengurangkan tahap tekanan yang berada dalam diri kita. Itu contoh aktiviti yang pertama. Aktiviti yang kedua, kita juga jika mahasiswa yang berada di rumah yang landed ataupun mahasiswa yang mempunyai keupayaan untuk bercucuk tanam, kita galakkan bercucuk tanam, kita berkebun, kita bersihkan kawasan laman, kita cuba tanam pokok kan. Sebab pokok ni merupakan jika kita tanam pokok tu, bila dah sampai satu period of time, kita dapat hasilnya sendiri kan. Seperti mana dengan point kita yang sebelum ini, set our goal, kita punya goal. Jika kita set goal kita cucuk tanam untuk kita makan hasil dia untuk 4 bulan yang akan datang. Jadi itulah reward untuk diri kita kan. Jadi insyaAllah mungkin itu saja perkongsian pada hari ini. Semoga dapat memberi manfaat kepada kalian, kepada mahasiswa Indonesia sendiri, dan insyaAllah kita berjumpa lagi di masa-masa yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.